Kalau tak nampak, beritahu lah. Siapa masuk? Point 1, question number 1. Define reversible reaction is a chemical reaction that can proceed to both the forward reaction. Maknanya bukan setiap orang cikgu akan tick semua soalan. Cikgu akan pilih salah satu Atira. Seterusnya lah. Yang hard copy ada dekat tangan masing-masing kan? Sambil cikgu explain ni, remark, mark lah sendiri, petik jawapan. Nanti bila dah settle, yang tick tu boleh hantar ke GC dalam tempat yang sama. Upload yang baru, yang dah ditanda dengan pen. Okay, eh? B. State two characteristic of dynamic equilibrium. Equilibrium occurs in a closed system. Rate of forward reaction equals to rate of reverse reaction. Selain daripada dua jawapan ni, boleh juga kita kata at equilibrium, the concentration of reactant and products remain unchanged. Kalau tak boleh tambah lah kat situ lah. Selain dua ni, at equilibrium, the concentrations of reactants and products remain unchanged. C. Draw a graph of concentration against time for reversible reaction. So, boleh bagi yang mana-mana. Ada tiga graf yang dia bagi dalam nota tu. Boleh letak yang mana-mana lah. Sampai ke hujung kan. Yang ni pun betul. Yang ni pun betul. Yang ni maksudnya produk ni dia start daripada concentration kosong and then dia akan meningkat sampai satu tahap dekat sini, dekat equilibrium lah. Jadi lepas equilibrium tu dia punya amount dia akan constant, dia tak naik dah. Sama juga dengan reactant. Yang ni maksudnya dia start daripada adalah amount dia, kita tak tahu berapa. Unless kalau dalam soalan dia nyatakan berapa, kita boleh label lah. Dan dia akan berkurang sampai dekat equilibrium, concentration dia remain unchanged. Yang ni pula, tapi yang ni reactant nanti, amount of product dia akan melebihi amount of reactant at equilibrium tu. Yang ni pun sama juga. Ni cikgu tak tahu dia nak label apa produk lah kot. Ni produk. Atira, ni produk lah. Yang ni reactant lah kot. Produk daripada kosong meningkat. Reactant akan makin berkurang. Sampai dekat equilibrium tu, concentration masing-masing amountnya jadi sama. Dan lepas equilibrium tu dia akan constant. Ha, tu maksudnya lah. Ada satu lagi graph yang dia tak bertemu tu. Yang tu tak ada apa-apa maksud. Yang tu tak ada apa-apa. Just kita sketch tu based on amount reactant product. Dan kita memang hanya sketch sahaja. So depends pada soalan nantilah, tengok balik soalan. Dia at equilibrium berapa amount, initial berapa amount. Okay, soalan nombor 2. Barkis kenapa tak hantar? Barkis tak ada ke? Barkis Patricia. Ada Barkis. Oh, madam, sorry madam, saya tak perasan duit dia hari ni. Habis tu bila pula? Dah saya ingat esok hantar last madam. Sorry ya madam. Cikgu target nak discuss waktu kelas kita. Sorry madam, saya tak perasan. Okey, nanti hantar yang kat. Okey madam. Farhana. Kita ambil soalan nombor 2 daripada Farhana. Apa nak clear ni? Nampak ke? You all nampak ke?
Dalam mata ni makin rabun dah dia. Sampai kena buat spek baru dah. Okay, nombor dua. State the law of mass action or law of chemical equilibrium based on the given equation. Macam tu juga jawapannya. Kena ada explanation sikit lah. State. Oh, sebab dia kata state je. Okay lah. Terima. Tiga. Tiga. Consider the following reaction. And then dia bagi equation. Tiga. O2 gas produce 2O3 gas. Sketch a graph of the concentration versus time curves for O2 and O3 on the same axis. Explain how the system achieves equilibrium. So dia tak bagi amount, kita boleh je assume mana-mana. Yang ni concentration O2, concentration O3, ozone. Yeah, reaktan yang makin berkurang, produk yang makin bertambah. Yang ni apa, temperature ke time? Kalau time T kecil, kalau T satu temperature. Di sini pun T kecil, T equilibrium. Time at equilibrium. Concentration of O2 decrease, concentration of O3 increase. Right? Concentration of O2 decrease, rate of forward reaction decrease. Concentration of O2 and O3 do not change with time. When the system achieves equilibrium lah. Ayat tergantung. Ini ayat ni. Concentration of O2 and O3 do not change with time when the system achieves equilibrium. Rate of forward equals rate of reverse reaction. Ni mana sebenarnya point dia ni ada, dia macam satu ayat eh, tapi break jadi dalam bentuk point ke macam mana? Siapa ni? Hafizuddin. Manakah Hafizuddin? Saya buat dalam bentuk point, madam. Dalam bentuk point. Nanti aku baca jadi macam ingat kan, ayat tergantung rupanya sambung ke bawah. Concentration decrease, reaction decrease. Okay. Ayat ke bawah lah ya. Jadi yang ni kalau nak sambung sini boleh. Habitrin dia buat ke bawah macam tu. Jumpa lagi sekali dekat sini lah. Okay lah, saya terima lah. Nombor tiga. Nombor empat. Setakat ni okay ke? Kalau tak faham, bagi tahu eh. Nombor empat. Hai? Mana nombor empat? Nombor 4 yang ada dalam syllabus tu yang 8.2. 8.1 ada eh.
Okay, nombor 4. 2 mole of SO2. 1 mole O2. Place in 1 dm cube container. At 750 K. At equilibrium, 1.5 mole SO3 was formed. So, bahagi dengan 1 dm cube dapat 2 molar. 1 molar betul. 2 molar. Ini dia punya initial. Concentration initial. Concentration at equilibrium 1.5 mol untuk SO3. 1.5 mol. 1.5 molar. SO2 mana ni? SO2 ni reaktan makin berkurang. Ni pun makin berkurang. Ni makin berkurang. Makin berkurang. Ni makin bertambah. Reaktan akan berkurang sebab dia guna. Dia guna amount dia tu untuk menghasilkan produk. So produk daripada sikit akan jadi banyak. Ataupun daripada kosong akan jadi bertambah. Jadi sepatutnya dekat sini. Ini SO2 ni kan. Daripada 2. Initial dia 2 molar. Berkurang sampai equilibrium dia constant. Ni SO. 2. Satu lagi O2. O2 daripada 1 molar sampai equilibrium dia constant. Ini betul. Kita tukar tempat ni. Syamiha. SO. Ni SO3. SO3 ni bukan start daripada kosong. Tadi dia kata at initial SO. SO3. Ada sebanyak. Oh, okey. Yang ini dia punya at equilibrium. At equilibrium. Molar ke? 1.5 molar. 1.5 molar. Bukan 2 molar. Jadi SO3 ni berhenti 1.5. Okay. Dia punya graf dia betul. Cuma label lah. Label salah. Nanti betulkan lah Syamiha. Yang lain-lain pun take note. Okay madam. Yang ni bagilah lengkung elok sikit ni. Dia tu. Yang ni, cikgu nampak kat sini equilibrium dia. Patutnya. And then baru straight ke depan. Nombor 4. Next, kita tengok 8.2. Mana Fatin? 8.2 tak hantar lagi. Madam. Oh yang ni 8.2. Ya. Homogeneous, find homogeneous and heterogeneous equilibria. Homogeneous equilibria can be calculated in which all the reactants and products are in the same phase. Okay, heterogeneous reactant and product in more than one phase or in different phase. 1A, 1B, B1 homogeneous betul. B2 ada solid, ada gas hetero, ada aqueous dan solid heterogeneous, ada solid, liquid, gas heterogeneous. C. Write the equilibrium law for the operation in term of concentration Kc and partial pressure Kp.
bukan semua ada KP, hanya yang gas saja. Kalau aqueous tak ada KP, ada KC sahaja. Tapi kalau gas dia ada KP dan KC. Dan dalam expression tu kita hanya masukkan gas dan aqueous sahaja. Liquid dan solid kita discard daripada daripada law ni. Okay, so tengok C1. OCl3 kuasa 2 bagi ini betul KP dia. Okey. Bagus. Yang ni kita ambil ini dan ini sahaja. Betul. Betul. Untuk yang lain-lain yang ni okey dah. Yang apa Fatin buat ni. Untuk yang lain ratio tu P ni. P ni untuk pressure. Jadi kadang kita jumpa PCl 3, PCl 5. Untuk pressure kita kena bagi P untuk pressure tu besar lah. PCl 3 kecil tu. Kerana yang dia punya pressure tu besar yang biasa. Yang dia punya species tu jadikan dia subscript. Memang betul-betul kecil kan kaki bawah. Ya, bagi sama besar P, P, C, L, 3 lah jadi benda lain lah. Ya, tapi yang ni okey lah. C, L, 3. 3 kita ambil ini, ini dan ini. Fe3 plus, Eg plus, Fe2 plus. Untuk ini pula, kita hanya ada satu je fasa gas, yang lain solid dan liquid. Okay, C dia ni KP. Okay, bagus. Nombor 2. Balkis mana lagi? Ni soalan 8.2. Nombor 2. Okey. Dia bagi 2.5 mol SO2, 1.3510 negatif 5 mol O2, 8.70 mol SO3, volume container 12 liter. Semua ni at equilibrium dah. So soalannya dia nak tahu berapa KC. Jadi KC, KC concentration lah. Jadi dapatkan concentration dan masuk dalam expression kuasa 2. Kalau jawapan dia panjang macam ni boleh jadikan dia exponent 1.07 10 kuasa 7. Okay. Dan ya. Boleh. Kalau betul kan soalan ni macam jawapan dia 0. Macam something yang banyak tu berapa titik nak kena ambil? 0.21111 yang tu kah? Kita ada banyak lima belakang ya. Oh, ada banyak. Kita ambil 3 significant figures. Okay. Kayaknya kalau macam ni kita ambil 2.11 lah. 10 kuasa berapa?
10 kuasa negatif 1. Macam ni 1.07. Oh, okey, okey. Faham. Terima kasih, madam. Okay. 3 ke 4. 4 pun boleh juga. 4 significant figures. Lepas tu, apa tadi? Nombor 2 dah. Tengok nombor 3. Dapat. Mana jawapan akhirnya? Jawapan akhirnya sama dengan? Jawapan akhir dia sama dengan 160. Dah tak tulis, lupa. Lupa nak tulis, sorry madam. Okay. Jadi kalau KCKP ni, dia sebenarnya dia ada unit tau. Unit dia berubah-ubah sebab macam yang ni kuasa 2 ke atas. Semua ni concentration kan. Concentration jadi M kuasa 2 bahagi dengan bawah ni kuasa 2 dalam kuasa 1 jadi M kuasa 3. So nanti at the end kita akan dapat unit dia M negatif 1 lah. 2 bahagi 3 kan. Ada setengah tu pula macam contoh yang ni. Ni kuasa 1 kuasa 2. Nampak sama pula eh. Ada yang ni kuasa 2 bahagi dengan kuasa 2. Jadi tak ada kuasa langsung. So dia berubah. Jadi kita untuk mengelakkan kesilapan, sebab student tadi tersilap letak dia punya unit tu. Jadi since ada buku yang kata tak perlu letak unit sebab dia constant, jadi tak perlu letak. So cikgu bagi tahu lah untuk sebagai pengetahuan tambahan. Yang nanti kalau ada yang tanya kan, mana kenapa tak ada unit. Tu reason dia yang tu lah. So jawapan dia 160. Soalan nombor 4 kita dah cancel. Soalan nombor 5. Okay, P and 2 of 1 ni contoh. Contoh P tak tinggi. Kena bagi nampak beza P and 2 of 4. Kotak nanti nampak jadi phosphorus. Jadi satu species pula. Bahagi dengan PNO2. Kuasa 2. Yang tak ada eksponen, yang kuasa 1. Tak letak bracket pun tak apa. Dia tak letak bracket tu sebab ada kuasa 2, kuasa 3, kuasa 4 tu. Kita nak tunjukkan yang kuasa 2, kuasa 3, 4 tu adalah untuk semua ni lah, untuk pressure NO2. Bukan kalau kita letak PNO2 kuasa 2, macam ni pun boleh juga. Tapi kita tak tahulah, cikgu tak galakkan lah sebab selalu terlepas pandang nanti yang ni ada kuasa 2. Pernah tengok tak dalam buku macam ni tulis? Ada buku tulis macam ni, P kuasa 2, lepas tu baru dia punya spesies kat bawah. Betul, tapi selalu takut nanti bila nak masukkan nilai tu lupa nak kuasa 2 sebab tak perasan. Better buat dalam bracket, kecuali yang tak ada kuasa. Kuasa 1 ni tak letak pun tak apa. Nak letak pun boleh. Ya, yeah, so nombor 5 tadi 7.13 nilai KP dia, masukkan dia punya amount 4.16. Okey. 6. C, HI kuasa 2, H2I2. So, 0.87 kuasa 2, 66.71.
Syawal ni. Nombor 8. Ini nombor apa? Nombor 8. Nombor 6. 7. 8. Betul. 9. Oh, sebab tak hantar lagi kan? Sebab tak hantar lagi kan yang part 2 tu? Belum, madam. Dah buat ke belum? Dia dah buat? Belum. Okay, kalau belum, cikgu nak tunjuk sikit lah soalan nombor 9 ni. Dia lain dengan soalan sebelum-sebelum ni. Sebelum ni, dia bagi terus concentration at equilibrium. Lepas tu dia cari, suruh cari KC. Ataupun dia bagi KC, dia nak kita cari concentration mana-mana species at equilibrium. Soalan nombor 9 ni pula, dia bagi KC dan dia bagi initial concentration. Yang tadi tu tak bagi initial concentration, dia bagi terus yang dekat equilibrium. Yang ni dia bagi initial concentration dan dia nak kita cari concentration at equilibrium. So, yang bila yang ada initial dengan apa at equilibrium ni, kita boleh guna ice table. Pernah dengar ice table? Ice table ni bukanlah special table ke apa ke, dia just ice ni I untuk initial, C untuk change, berapa yang berubah, E untuk equilibrium. So macam mana kita nak guna? Contoh soalan nombor 9, dia bagi A plus B produce C plus D, and then dia beritahu initial concentration. Oh, sebelum tu, initial ni kita labelkan dia, dia ice table ni kita boleh guna untuk concentration dan juga pressure. Kalau initial, kalau untuk concentration kita simbolkan dia macam ni, ataupun concentration note. Ha, ni menunjukkan dia initial lah. Kalau pressure, PI ataupun P note. Equilibrium, chain, kalau concentration kita buat macam tu lah. Kalau pressure, apa simbol perubahan ni, perubahan. And then equilibrium kita boleh letak macam tu, ataupun ada setengah buku dia buat macam ni, dia letak arrow tu. Yang ni atas ni EQ untuk equilibrium. Okay, so balik pada soalan tadi, A tambah B dapat C tambah D. Initial dia bagi, dia kata A dan B sama 0.1 molar. 0.1. D and C 0 molar. Ini initial 0, ini pun 0. Then dia nak kita cari concentration A ni. Concentration A ni at equilibrium berapa? Jadi kita dah ada I, kita kena letak change lah. Satu lagi dia punya at equilibrium dia. Dia I, C, E. Ya, yeah, berapa dia punya perubahan? Kita tahu reaktan akan semakin berkurang.
Maknanya dia akan hilang some amount from initial concentration dia. Tapi kita tak tahu berapa. Produk dia akan meningkat. Amount produk akan meningkat. Banyak mana yang berkurang reactant tadi, banyak itulah meningkat dekat reactant. Based on stoichiometry jugalah. Okay. Kalau untuk contoh ni tadi, A tambah B dapat C dan D. Kita tak tahu kan berapa amount yang berkurang untuk A dan B. Kita letak unknown. Dia berkurang sebanyak X. X boleh, Y boleh, Z pun boleh. Apa-apalah nak letak unknown. Tapi elakkanlah guna A, B, C. X dan Y lah kita guna. Untuklah X. Yang ni tambah X. Yang ni tambah X. Kena letak tanda tolak dan tambah ni. Menunjukkan dia berubah. Perubahan. Okay, so at equilibrium nanti, amount A ni akan berkurang lah. Berkurang tinggal berapa? 0.1 tolak X. B 0.1 tolak X juga. C jadi X. D X. Ini yang kita nak masukkan dalam expression tu. Dia bagi KC. KC 3.7 10 negatif 6. So nanti kita nak cari yang ni. Yang ni tadi. Yang kita nak cari. Amount A ni at equilibrium berapa. Yang ni kita nak cari. Jadi nak cari tu kita kena tahu dah nilai X dulu. Masukkan dalam expression KC. Ini tadi kan katalah A tambah 2B dapat 3C. Jadi nanti dia punya chain itu tolak X tolak 2X. Yang ni tambah 3X. Darab dengan stoichiometry. Cuma untuk soalan tadi dia tak melibatkan stoichiometry selain satu. Nanti tak nampak lah. Dia balik pada soalan. KC sama dengan produk bahagi reactant. Produk ada concentration C, concentration D, concentration A, concentration B. And then kita masukkan nilai dia. A 0.1 tolak X. B 0.1 tolak X juga. Sini 3.7 10 negatif 6. And then selesaikan sampai dapat nilai X. Nilai X dia berapa? Tak menjawab soalan lagi. Sebab kita baru dapat nilai X, kita nak nilai A at equilibrium. Dah dapat nilai X nanti. Therefore concentration A at equilibrium sama dengan 0.1 tolak X sama dengan 0.1 tolak nilai ni tadi. Kita dapatlah jawapan dia dalam unit molar lah sebab concentration. Boleh eh? Nanti try buat nombor 9 tu. Lepas tu buat jugalah nombor apa lagi? 11. 11 ni pun dia asalkan ada dia bagi initial value, dia minta equilibrium, ataupun dia bagi equilibrium minta initial, ataupun dia minta change. Mesti akan guna I-stable tu. Soalan nombor 11, nombor 13, nombor 12 dah buang. Nombor 14 pun ada. 15B tak melibatkan I-stable. And then nombor 16 dan objektif. So siapkan, kita bincang esok baki soalan tu. Boleh? Soalan objektif tu pun kalau ada jalan kerja, tunjuklah jalan kerja. Janganlah jawab A, B, C dia. Yeah.
So kalau okey, kelas kita berhenti dekat ni lah. Kan ada soalan nak tanya? Tak ada, madam. Tak ada. Cuma yang ni lah cikgu confuse sikit dengan jawapan skema ni. Macam tak betul je. Nanti korang tengok kira balik dapat berapa. Nanti dia jadi... Dia akan jadi X kuasa 2 0.1 tolak X kuasa 2 ni. Kalkulator cikgu, kalkulator zaman batunya ada tak ada, tak boleh nak masuk melau. Madam, saya rasa saya dah buat soalan ni. Saya rasa lah. Tak, tapi semalam saya dah buat dah soalan ni. Saya buat sampai nombor 9 je lah. Yang mana nama awak? Farhana. Farhana. Saya tak tahu betul ke tak. Eh, madam, saya tak hantar lagi. Saya hantar sampai 8 je lah madam suruh. Tapi saya dah buat lah. Okay. Nanti hantar bagi bagi clear sikit Farhana. Okay madam. Okay. So, sama esok je lah. Okay. Nanti cikgu bagi video ni balik untuk semak jawapan tadi untuk terlepas. Okay, madam. So, yang tak masuk tadi, akhirnya masuk tak? Nur Humaira? Nur Humaira tak masuk dan tak tahu cerita apa. Nur Balkis? Ada, madam. Ada. Nur Humaira tak ada. Saya dah call dia dah. Dia tak angkat madam. Saya call banyak kali dah. Dua kali dah. Dengan saya WhatsApp dia tak, dia rasanya dia tak buka data. Dia data problem lah rasanya. Okay. Nanti kepada ni kepada PM cikgu bila dia dah okay dengan data dia. Okay madam. Okay. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Okay.